sri. Semalam keluar lagi kenyataan Anwar salah karena dia tolak arsua dengan China nak bagi kawasan laut selatan China kepada Wuling yang orang China. Apa tu? Saya pergi negara China, di depan presiden China, saya nak berkawan. China sekarang kekuasaan ekonomi, saya nak berkawan. Tetapi saya kata, kita jaga prinsip kita. Kita negara madani. Dan Petronas dapat cari gali besar-besar di kawasan Laut Cina Selatan dan dah teruskan. Dan saya bagi kelulusan arah teruskan. Tapi kebetulan negara Cina juga untuk kawasan tengah laut itu. Dia kata ini kawasannya. Saya jawab kepada pimpinan negara Cina, kami terpaksa teruskan projek itu kerana ini kawasan kami. Lautan bawah tidak kuasa Malaysia, kami teruskan. Tapi dia kata dia pun tutup. Tak apa, kami teruskan cari-cari minyak. Sementara oh kuning, bolehlah kuning. Tapi dipusingkan, dia kata saya kuning seolah projek tak jalan. Ini belum kuasa tu dibunuh. Jadi saya saja pilih dengan kepada masyarakat. Karena bila tiap berita sampai, kita kena nilai.